Sejumlah 288 ahli Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu akan terhenti keahlian berkuat kuasa serta-merta. Setiausaha Agung Bersatu, Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata, ia ekoran mereka terlibat dalam kumpulan blackout yang bertujuan menjatuhkan parti. Kita telah pun menyiasat segala apa aduan yang telah pun diberikan kepada kita, dan hari ini akan saya berikan notis kepada semua bahawa ada lebih kurang 288 yang telah pun kita ambil tindakan dan gugur daripada menjadi ahli parti bersatu kita ini. Menurut Datuk Seri Hamzah, senarai ahli yang telah digugurkan akan dikeluarkan dalam masa terdekat. Tambahnya lagi, individu yang terhenti keahlian tidak dibenarkan menghadiri mesyuarat perwakilan bahagian. Dalam pada itu, tambahnya, Bersatu telah menerima lebih 30,000 permohonan ahli baru dalam masa 2 minggu.